petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, MV Faili Usul tergempar dakwa Ketua Pengarah SPRM miliki hampir 2 juta saham. Berita sepenuhnya, Siva Rasa Rahsia PH Sungai Buloh memfailkan usul tergempar di Dewan Rakyat hari ini. Dia memohon Parlimen membincangkan dakwaan Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki memiliki saham di 2 buah syarikat disenarai di Bursa Saham melebihi daripada jumlah yang dibenarkan. Dakwanya, dia dimaklumkan bahwa Azam antara 2015 dan 2016 sebagai pengarah siasatan SPRM memiliki 930 ribu saham dalam sebuah syarikat pada 30 April 2015 dan 1.029.000 saham lagi pada 31 Mac 2016. Siva Rasa juga mendakwa Azam pada 21 Mac 2016 memiliki 2.100.056 waran dalam sebuah syarikat senarai awam. Siva Rasa memetik Seksyen 23 Perkeliling Perkhidmatan 3/2002 yang menyebut seorang pegawai awam boleh membeli saham tetapi tertakluk pada syarat-syarat. Antaranya tidak melebihi 5% daripada modal dibayar atau RM100.000 pada nilai semasa. Seksyen 10 Peraturan-Peraturan Pegawai Awam Kelakuan dan Tata Tertib 1993 juga mewajibkan pegawai awam mengisytiharkan semua harta mereka kepada ketua jabatan mereka, kata Siva Rasa. Mengambil kira keadaan tersebut, ahli parlimen PKR itu berkata, terdapat persoalan berbangkit yang mesti dijawab di parlimen sesuai dengan fungsi pengawasannya. Antaranya, kata Siva Rasa, persoalan mengenai sumber dana dan pengisytiharan aset kepada pihak atasan. MP Sungai Buloh itu juga meminta pihak berkuasa menyiasat kesahihan dakwaan pemilikan saham berkenaan. Malaysia kini telah menghubungi Azam bagi mendapatkan penjelasan mengenai dakwaan ini. Dipetik dari Malaysia Kini. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe, dan kita jumpa lagi. Bye-bye.